Zaman sekarang semua orang tahu bahawa rokok adalah penyebab kanser. Korang tak payah baca jurnal perubatan apa bagai Kat setiap pek rokok punya lawa gambar mereka letak dah ha. Entah berapa mereka bayar model produk-produk ni Tapi pernah tak korang terfikir Syarikat-syarikat rokok diorang tak marah ke Produk diorang dikatakan menyebabkan kanser Kena letak gambar-gambar ni ha dekat produk diorang Dan waktu mula-mulalah nak dikaitkan produk diorang ni Dengan penyakit yang membunuh Uh, dia orang tak marah ke kan? Tak melawan ke? Iyalah, bayangkan kalau ada orang bagi review korang punya sambal nasi lemak menyebabkan tak undi seluruh mengkibul. Mesti korang nak batah kan? Jawapannya, ya. Yeah. Memang syarikat-syarikat rokok ni diorang melawan diorang berperang dengan dapatan daripada saintis. Dan cara diorang melawan mempertahankan produk mereka sebenarnya Memang gila habis yang peliknya kan beratus-ratus tahun sebelum ini ketika mana tembakau ataupun rokok mula diperkenalkan ia mendapat marketing sebagai produk yang bagus untuk kesihatan. Rokok adalah ubat bagi sakit. Teka ubat penghadaman, ubat demam doktor-doktor pun ramai hisap rokok. Ha? Jadi selama beratus-ratus tahun tak ada sangat orang yang kaitkan kau hisap rokok, masukkan asap ke dalam paru-paru engkau sebagai buruk untuk untuk kesihatan? Eh, tak, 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 tak. Sebenarnya ada. Sejak daripada zaman Empire Usmaniyah lagi, golongan yang paling kuat menentang rokok Sebenarnya adalah golongan ulama Islam. Rokok ni masuk dalam dunia Islam dari Kristian Eropah. Dan dia jadi sangat-sangat berleluasa di dalam masyarakat dunia Islam. Makcik-makcik anak-anak perempuan siap dengan anak berumur 5 tahun pun dah terjebak dah hisap rokok ni. Yang laki-laki pakcik-pakcik jangan cakap lah. Nak melawan betapa dahsyatnya amalan menghisap rokok dalam kalangan masyarakat Islam ni. Ulama berhempas pulas lah kemukakan hujah macam-macam nak haramkan rokok. Rokok menyerupai arak, rokok mendampingi macam-macam perbuatan maksiat dan mereka cakap rokok membahay Kan kesihatan. Haha, 2-300 tahun sebelum dapatan saintis barat, ulama Islam dah pun gunakan slogan moden ni. Tapi waktu tu belum lagi ada ilmu perubatan pasal kanser paru-paru lah. Sampailah pada awal abad ke-20, doktor-doktor barat mendapati sesuatu yang aneh. Makin ramai orang yang mati menghidap kanser paru-paru. Daripada 0.6% pada tahun 1900, dia naik kepada 5% orang yang mati menghidap kanser paru-paru pada 1940-an. Weh, lajunya naik. Maka loceng amaran mula dibunyikan dalam kalangan pengamal kesihatan. Mereka kena cari cepat apa punca kanser paru-paru naik dengan sangat cepat ni. Asalnya adalah beberapa benda yang orang ingat adalah punca. Asap kereta aktiviti perang dunia tak jalan habuk kilang. Rokok asalnya tak ada sangat pun dalam senarai suspek. Tapi kemudian lama-lama dah ada orang yang mula syak wasangka. Apa benda yang dok masuk dalam paru-paru sampai boleh rosakkan dia? Asap lah kot kan? Apa benda yang dok keluar asap masuk dalam paru-paru? Hmm, rokok keluar asap, hisap masuk paru-paru. Jajajajajajab, ini ke puncanya tapi macam mana cara kita nak buktikan bahawa rokok memang menyebab kanser bukan kebetulan cara paling senang adalah kau buat eksperimen lah kau kurunglah dua kumpulan manusia yang berbeza umur dari baby sampai tua satu kumpulan kau suruh dia orang hisap rokok tanpa henti 20 batang sehari paling kurang sekali dengan baby-baby kau sumbat dengan rokok tu satu kumpulan lagi adalah kumpulan terkawal mereka ni tak hisap rokok semua fakta-fakta atau lain diorang makan apa, aktiviti apa diorang buat hari-hari ini semua korang kena pastikan sama antara kedua-dua kumpulan tersebut. Jadi daripada eksperimen ni, kalau kita dapati kumpulan yang dok hisap rokok tu lagi banyak kanser paru-paru berbanding dengan kumpulan yang tak hisap rokok maksudnya kau dapatlah kesimpulan bahawa tak syak lagi rokok penyebab kanser. Tapi mana boleh buat eksperimen ni bang? Mana boleh buat manusia macam tikus makmal kejam tak berperi kemanusiaan weh? Kecuali kalau korang adalah unit 731 Jepun. Pelaku eksperimen manusia yang terbesar dan terkejam dalam sejarah. Jangan baca macam mana kita tahu manusia ada tujuh 20% air dalam badan. Kalau kita tak boleh buat eksperimen terhadap manusia sebab kejam, jadi kita kena cari punca kenapa kanser paru-paru makin naik ini dengan cara yang kurang direct. Pegawai perubatan pun kumpul lah banyak-banyak pesakit-pesakit kanser paru-paru. Pesakit-pesakit ni ditanyalah apa yang korang buat dalam hidup korang sampai dapat kanser baru-baru. Nak tengoklah kot-kot ada benda yang sama diamalkan oleh majoriti besar pesakit-pesakit kanser baru-baru ni. Dan ternyata punya ramai pesakit-pesakit ini memiliki persamaan aktiviti yang sama dia orang merokok malah didapati golongan yang lagi banyak rokok yang diorang hisap lagi tinggi kadar kanser berbanding dengan orang yang lagi sikit hisap rokok sekarang makin banyak cahaya yang disuluh pada suspek dia mula jadi suspek utama orang pun gaji baliklah kadar pengeluaran rokok sejak dari tahun 1900 dan jeng, graf ini pun diperoleh Makin banyak rokok dihisap, makin tinggi kadar kanser paru-paru. Ha, ha, maksudnya tak syak lagi. Rokok adalah penyebab kanser paru-paru dibuktikan dengan statistik. Tak ada cara lagi nak lawan. Ha, syarikat rokok, geng-geng yang pro merokok, korang nak kata apa? Memang tak syak lagi. Rokok penyebab kanser. Syarikat rokok tersenyum di pihak yang pro rokok. Anehnya, adalah beberapa ahli statistik biologi yang terhebat zaman itu. Mereka membantah. Dia berkata, kau ingat dengan graf ini membuktikan kebahawa rokok menyebabkan kanser. Tak tak langsung. Malah dia membuktikan sebaliknya. Ha, macam mana dia boleh buktikan sebaliknya? Cuba tengok graf ni. Di satu negara, bila kadar kemiskinan meningkat, kadar kecurian pun meningkat serentak maksudnya apa makin ramai orang miskin makin ramai kes curi Apa kesimpulan yang korang boleh buat? Orang miskin yang banyak mencuri ataupun kemiskinan penyebab kecurian? Korang pun fikir betul lah logik juga sebab orang miskin ni dia terdesak kan? Depa lapar tak cukup makan ke? Depa nak sangat guna iPhone tapi tak mampu jadi apa yang diorang buat? Diorang curi Tapi jap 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 Ada cara lain tak untuk kita faham graf ni? ada. Korang boleh cakap makin banyak kes curi, makin banyak orang miskin. Eh? Ini pun logik juga. Betul lah kan? Makin banyak pencuri yang kelepek duit orang, makin banyaklah orang yang tak cukup duit nak beli makan jadi miskin kan? Nampak tak beza dia. Satu tafsiran buat korang benci kepada orang miskin, satu tafsiran buat korang benci kepada pencuri. Jadi daripada graf yang nampak correlate ataupun saling berkait ini, korang belum tentu tahu mana sebab, mana akibat boleh jadi terbalik. Jadi... <laughs> itulah yang geng-geng pro rokok ni buat dulu. Bila orang tunjuk gerah ni, dia orang kata, tak, bukan rokok yang penyebab kanser. Terbalik, kanser yang menyebabkan Cengang! orang nak merokok. Bruh. Aku ulang, aku ulang kanser yang buat orang nak merokok. Bila orang dapat penyakit kanser paru-paru, dia orang jadi macam, hmm, kenapa tiba-tiba aku rasa macam nak merokok ni? Tu sebab makin ramai orang yang dapat kanser paru-paru, makin ramai orang yang merokok. Lain macam weh, aku punya gelak bila aku baca benda ni. Jadi kalau korang yang tak pernah hisap rokok, tiba-tiba datang gian macam nak hisap rokok, ah ha, boleh jadi itu sebenarnya korang kena penyakit penyakit kanser paru-paru yang buat korang rasa nak merokok. Itu tak cukup dahsyat lagi. Dia kata berdasarkan statistik juga, kita boleh buktikan bahawa rokok ini sebenarnya adalah baik untuk melawan kanser paru-paru. Rokok menyebabkan orang yang ada kanser paru-paru hidup dengan lebih lama. Ha? Sebab pesakit kanser paru-paru yang merokok yang doktor dok interview tu, diorang ni apa? Diorang ni masih hidup Kalau diorang dah mati sebab kanser paru-paru Macam mana nak interview je dah Dia dah pergi alam sebalik mata ke apa kan Maka boleh jadi punca kenapa orang yang ada kanser paru-paru ni Masih hidup sampai boleh diinterview Doktor adalah sebab dia hisap rokok Rokok tu yang tahan kanser daripada bunuh dia Rokok tu yang hero Orang lain yang tak hisap rokok Diorang dah mati lagi awal dah sebab kanser paru-paru jadi tak dapatlah doktor interview Maksudnya data interview tu semua adalah data yang bias Bagaimanapun hujah yang paling kurang meritik Dan yang paling biasalah geng-geng yang pro rokok ini kemukakan Adalah rokok bukan penyebab kanser Tapi ada punca lain yang menyebabkan orang nak merokok Dan orang ada kanser serentak Maka geng perokok ni kata Tak, rokok tak menyebabkan kanser Tapi ada punca lain yang yang menyebabkan kanser naik dan orang makin banyak nak hisap rokok uh, mungkin disebabkan oleh genetik. Uh, mungkin ada jin bernama Jin Wu ke apa kan yang buat orang dapat kanser paru-paru dan ketagih merokok serentak. Debat pasal kaitan antara rokok dengan kanser ini adalah antara debat terpenting dan terbesar yang mengubah perjalanan sejarah perubatan moden. Cuma kita di masa depan ni kita dah tahulah siapa yang menang debat tu. Orang yang menyokong rokok dulu-dulu tu sekarang dianggap sebagai golongan yang salah dan kalah. Walaupun depa ni sebenarnya orang-orang hebat. Bila disemak geng-geng yang sokong rokok ini juga rata-ratanya adalah perokok tegar. Jadi itu yang kita syak wasangka tu korang nak lawan statistik apa ni bagai uh, sebab nafsu peribadi je ke? Kenapa akhirnya golongan yang kata bahawa rokok adalah penyebab kanser ni menang? Sebabnya ada banyak berpuluh-puluh kajian pasal rokok oleh negara lain, agensi lain yang guna cara kajian berbeza-beza tetap dapat kesimpulan yang sama. Rokok ada perkaitan positif dengan kanser baru Baru. Tak semua graf yang ada korelasi tu korang boleh kata dia boleh terbalik sebab akibat Markah kau menaik bila kau makin banyak study Maksudnya study adalah punca sebab markah naik Bukannya markah naik menyebabkan kau study Tak masuk akal langsung Cara nak tahu mana sebab mana akibat perlukan logik dan tak logik kanser paru-paru menyebabkan orang nak merokok terbalik bang perokok ada 9 kali ganda risiko untuk dapat kanser paru-paru berbanding dengan orang yang tak merokok dan perokok tegar yang rokok sampai 20 batang sehari ada sampai 60 kali ganda risiko jadi kalau hang nak kata ada punca lain yang menyebabkan orang nak merokok dan orang dapat kanser paru-paru serentak Punca ini mestilah kena sembilan kali ganda lagi kuat, lagi banyak berlaku kepada perokok berbanding dengan orang yang tak merokok. Cari punya cari lah sampai ke sudah orang tak jumpa punca misteri ini. Jadi penjelasan mudah, rokok menyebabkan kanser. Case closed. Jadi itulah sedikit sebanyak penerokaan kita kepada kontroversi adakah rokok menyebabkan kanser. Dia adalah bahan bacaan yang sangat-sangat baik sebenarnya, sangat membuka minda saya waktu saya teroka. Jadi saya nak share kepada anda. Apa pandangan anda? Tulis di bahagian komen dan kalau anda ada yang merokok ke apa, jadi mungkin kita doakan supaya anda mendapat jalan keluarlah insyaallah tapi yang penting anda kena berazam dulu untuk berhenti daripada amalan tersebut sebab dia turut menyebabkan kebahayaan dan kemudaratan kepada orang sekeliling yang anda sayang. Kalau anda suka dengan video ini, jangan lupa like, share dan subscribe. Dan kalau anda menyokong saluran AJAR, mem mahu membantu kami untuk meneruskan macam-macam konten pendidikan, boleh tekan butang join untuk menjadi AJAR yang sangat-sangat membantu. Kita jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum.